coba Atin buka. Google, yeah. Google. Apa di sini Pak? Apa di sini ya? Sudah. Sus latte. Buri kenapa? Halo. Mangai terang lo, enak esok tu semua. Napa? Ais itu saya. Macam apa? Mama jaga papa jaga papa. Sudah sedap, bukan sedih dah. Kamar teksa ni. Kapal. Aje cuma terlalu tak anti terlalu. Alak kapal. Alak kapal. Kapal cik cik mukia dah. Kapal cik cik farja mana? Sintla.
kapre kapre aktor Ah, sana gracias, clase C.